Kita sambung tajuk matematik pengguna. Hari itu kita dah masuk kan pengenalan matematik pengguna. Cikgu Sarina dah ajar dan cikgu bantu Cikgu Sarina sedikit. Okay, hari ini merupakan sambungan lebih kepada macam mana kita nak mengira faedah apa tu semua tu. Simpanan pelaburan. Kita nak kira berapakah faedah simpanan. Okey, soalan tengok. Sama cikgu ni ada empat cikgu tapi cikgu Aisyah tak ada, masih lagi cuti bersalin. Sekarang ni cikgu Sarina, cikgu sendiri dan cikgu Aslina sebagai pemerhati lah. Okey. Sambil-sambil cikgu menerangkan kepada awak, awak boleh interrupt dengan cikgu, awak boleh tanya cikgu ya. Apa soalan boleh tanya? Boleh ke? Boleh cikgu. Okey, good. Okey, kita tengok next. Okey. So financial plan. Perancangan kewangan awak. So kalau awak ada duit, apa awak perlu buat dengan duit tu? Apa awak nak buat dengan duit tu? Simpan. Awak dapat, awak simpan, awak invest. Awak dapat duit, awak simpan ataupun awak melabur. Okay, so kita tengok mana hala kita. Kita nak simpan ke kita nak invest. Okay, so kita pilih keputusan yang terbaik untuk diri awak. Kalau kita simpan untuk masa, jangka masa panjang, dia memang banyak menguntungkan diri awak lah. Okay, kat mana kita nak simpan duit? Bawah bantal? Dalam tabung? Kat mana kita simpan duit? Akaun simpanan tetap. Akaun simpanan tetap. Lain tu? Selain tu? Mana lagi? Nampak tak paparan bank ni? Nampak. Okay. Nampak. Kita simpan duit. Dekat okay, bank. Kita simpan duit kat bank kan? Ada tak simpan kat rumah dalam tabung? Ada juga simpan dalam tabung. Tapi lepas tu awak buat apa? Awak korek duit, awak belanja ke? Tak. Awak tak sentuh. Tak sentuh. Simpan banyak-banyak. Simpan banyak-banyak. Okey, tapi kalau simpan dekat tabung, duit tu tak bertambah tau. Duit tu kalau simpan 100, 2 tahun ke 3 tahun dalam tabung tu masih lagi kekal amount yang sama, tak bertambah. Jadi nak, kalau kita nak melabur, kita simpanlah dekat bank supaya kita dapat faedah lah. Kita dapat hibah. Hibah daripada bank. Kalau faedah ni interest kan? Lebih kepada Islamik lah, simpan dekat bank Islamik. Tapi semua mana-mana bank semua ada Islamiknya. Okey, masih dapat tak paparan cikgu ni bank? Nampak. Nampak. Okey, next. Okey, revision. Hari tu kita dah cerita jenis-jenis simpanan dan juga pelaburan. Awak masih ingat lagi tak? Kita nak menyimpan, kita ada dua jenis simpan. Simpan apa? Akaun simpanan dengan apa satu lagi? Saving account dengan akaun simpanan tetap. Akaun simpanan tetap. Okey, pelaburan ada tiga. Apa dia? Saham. Saham. Lagi? Saham. Hartanah. Bagus, awak ingat lagi apa yang awak dah belajar. Bagus. Okey, kita tengok revision, kita ulang kaji. Kita tengok ulang kaji. Okey, alamak, cikgu dah terbuka. Okey, Encik Rizal save a total of 300 in a bank. Okey, Encik Rizal menyimpan sejumlah 300 di dalam bank. Okey, jenis ataupun cara simpanan dia adalah, tadi cikgu dah terbuka, dia adalah saving account ataupun akaun simpanan. Okey. Ini simpan duit je lah, simpan macam biasa, dia tak ada faedah yang lebih tinggi, ada nak berpandai dengan simpanan tetap sebab dia ada tempo-tempo tertentu. Okey, kalau yang saving ni saving je lah, duit itu selamat di dalam bank. So, bank akan bagi faedah kepada kita tapi kadar yang sangat rendah lah nak berbanding dengan simpanan tetap. Okey, kita tengok nombor dua. Ada kelas DLP tak dengan cikgu? Bersama cikgu ada kelas DLP ke? Tak. Tak ada alfa beta? Tak ada. Okay. Tak apa.
Okey, kalau tak ada alfa beta. Okey, tak apalah cikgu. Awak pun patut tahu juga in English, dalam bahasa Inggeris pun awak perlu tahu sebab kalau pergi bank pun dia akan bercerita macam ni lah. Dia sebut check, creditor, debtor, saving, interest. Okey, kita dedahkan lah kepada awak dengan istilah-istilah pelaburan ataupun saving dekat bank tu. Okey, kita tengok nombor dua. Encik Zeti is a dealer who keeps a sum of money in the bank with the intention of issuing a cheque to pay the creditor. Maksudnya Encik Zeti ni simpan duit di bank. Dia nak cheque. Dia nak menggunakan cheque untuk membayar kepada penghutang. Jadi akaun apa yang sesuai untuk Encik Zeti? Encik Zeti ni. Akaun apa? Akaun semasa. Betul. Current account ataupun akaun semasa. Okey, betul tak jawapan dia? Betul. Okey, so akaun semasa ni kelebihan dia hanya dia dapat menggunakan perkhidmatan cek. Kita nak buat bayaran, kita menggunakan cek. Kalau saving account dia tak ada cek. Dia awak ada kad ATM, awak boleh cucuk dia kad ATM, boleh keluar duit. Okey, tapi untuk akaun semasa kita boleh menggunakan cek untuk membuat bayaran. Macam amount yang besar kan. So better pakai cek lah kalau business kan. Dia nak bayar hutang kepada pembekal. Pemintang tu maksudnya pembekal lah. Orang yang membekalkan barang-barang niaga kepada perniagaan. Jadi kita beli secara hutang. Maksudnya bila dah sampai tempoh masa untuk bayar, amount dia besar. Contoh bil kita RM10,000. Jadi adakah awak akan bawa cash RM10,000 untuk bayar kepada pembekal? Selamat tak kita bawa duit RM10,000 secara tunai? Selamat ke tak? Dengar tak cikgu cakap? No. Ya, dengar tak? Tak selamat. Tak selamat kan? Sebab amount tu yang besar kan? RM10,000 banyak. Jadi kita gunalah cek untuk bayar kepada pembekal. So sekeping cek dia, dalam sekeping cek tu ada nilai RM10,000. Tapi kalau cek tu hilang tak apa. Kita boleh isu cek yang baru. Kita batalkan je cek tu. Telefon bank, okay bank tolong batalkan cek saya nombor-nombor ni sekian. Nanti bank akan batalkan. So siapa yang jumpa pun tak boleh gunakan duit, tak boleh tunaikan duit tu di bank. So dia lebih selamat nak berbanding bawa duit tunai RM10,000. Okay, nombor tiga. Mrs. Rani used the money received from her father to buy a shop plug. Puan Rani menggunakan wang yang diterima daripada bapanya untuk membeli satu lot kedai. Okay, apakah jenis? Adakah dia saving ataupun pelaburan? Pelaburan ada tiga kan? Pelaburan yang mana satu? Apa dia? Apa jawapan dia? Pelaburan apa? Hartanah. Hartanah. Betul. Property ataupun hartanah. Real estate ataupun properties, hartanah. So kalau beli tanah ke beli bangunan ke, dia adalah pelaburan dalam bentuk hartanah. Okey, bagus. Mengingat lagi. Okey, jom kita tengok yang ni pula. Puan Farida nombor 4 simpan sejumlah wang sebanyak RM20,000 di dalam bank untuk membayari pendidikan anaknya pada masa hadapan. So which one? Adakah ada jenis simpanan? Adakah dia pelaburan? Simpanan tetap, betul tak? Betul, fixed deposit account sebab dia tak nak guna duit tu. So dia letak je dalam fixed deposit. So fixed deposit ni dia akan bagi pada faedah mengikut tempoh yang tertentulah. Kita nak simpan 6 bulan ke, kita nak simpan untuk setahun sekali ke, 12 bulan ke. So kadar faedah dia lebih tinggi daripada saving account biasa, account simpanan biasa. Okay, so simpanan tetap. Okay, tengok nombor 5. Mr. Lee bought 1,000 unit of unit trust. Okay, Encik Lee membeli 1,000 unit amanah saham. Okay, adakah dia simpanan ataupun pelaburan? Pelaburan apa? Pelaburan amanah ada 3. Betul, amanah saham. Siapa yang bercakap ni? Siapa yang bercakap? Cikgu tak nampak dah sebab cikgu share screen. Siapa yang cakap ni cikgu? Siapa yang bagi jawapan tadi? Saya. Siapa? Saya. Sebutlah nama saya.
Adriana Sofia. Okey, Adriana. Bagus, eh. Okey. Tetap unit trust ataupun amanah saham. Eh, ada tak kawan-kawan awak yang masuk minta tolong admit kan, eh? Siapa yang nak masuk tu? Eh? Boleh admit kan. Okey, kita tengok nombor 6. Mr. Sharon bought 4,000 unit of bank Orchid Berhad shares with worth RM1 per share on Kuala Lumpur Stock Exchange. Okey, ataupun Cik Sharon membeli 4,000 unit share Bank Orchid Berhad yang bernilai RM1 per share di Perusahaan Saham Kuala Lumpur. Okey, this one saving ke investment? Simpanan ke pelaburan? Pelaburan. Investment, ya, pelaburan. Okey, which one? Ada tiga. Saham, amanah, amanah saham ataupun real estate, hartanah. Which one? Ada tiga kan? Saham. Saham. Okey, share kan? The first one kan? Yang pertama sekali. Okey. So, kalau saham, dia diniagakan di Bursa Saham, Kuala Lumpur Stock Exchange, Bursa Saham Kuala Lumpur. So, kalau kita nak beli saham, kita beli kat sini lah. Jual beli di sini. Okay, Cik Sharon ni tak apa. Dia dah cukup umur. Umur dia dah 21. So, dia layak lah. Dia ada duit banyak. So, dia boleh beli saham di Bursa Saham Kuala Lumpur. Tapi yang ni risiko dia lebih tinggi nak berbanding dengan amanah saham. So, amanah saham ni orang beli untuk simpan dalam tempoh yang lama. Okay, kalau saham orang beli dia nak pulangan dalam tempoh masa yang singkat. Okay, itu beza dia. Okay, so the share ataupun saham. Okay, ada nak tanya cikgu pasal saham ni? Boleh tanya cikgu? Kalau tak faham pasal apa tu saham, unit trust tu apa? Ada nak tanya? Boleh tanya soalan? Adakah? Tak ada? Awak ke awak tak tahu apa ni saham, unit saham, share? Tahu ke tak apa dia? Tahu tak? ASB ada tak? AB. Tahu tak Amanah Saham Berhad? Amanah Saham Nasional? Amanah Saham 2020? Pernah dengar tak? Tak. Tak pernah dengar. Oh, tahu awak kena ambil tahu tau. Tahu dalam TV kan ada iklan. PNB Pemodalan Nasional Berhad. Itulah yang mengeluarkan jenis-jenis saham yang cikgu sebut tadi tu. Okay, so tu merupakan pelaburan. Pelaburan untuk jangka masa panjang. Kenapa kita melabur dalam amanah saham? Pulangan dia dalam bentuk dividen. Sama juga saham pun dalam bentuk dividen. Tapi kalau share ni, saham ni dia niagakan dekat bursa saham. Tapi kalau amanah saham ni dia tidak niagakan di bursa saham. Dia hanya lebih kepada saving sikit. Untuk long term lah, untuk jangka masa tempoh panjang. Okay, next kita tengok. Okay, saving and investment. Simpanan dan pelaburan. Okay. Kalau kita ada duit berkepuk-kepuk, so which one awak rasa bagus? Simpan ke labur? Tahu berkepuk-kepuk? Labur. Labur lah kan? Sebab kita dapat pulangan yang lebih tinggi berbanding dengan simpanan. Okay, so kalau tengok maksud dia kat sini, saving tu perform calculation involving simple interest and compound interest for saving and hence explain the impact of changes in period rate of interest or return and compounding frequency on the future value of saving. Okay, so pada bila awak dapat belajar benda ni, awak boleh mengira melibatkan faedah mudah, faedah compound bagi simpanan dan seterusnya menerangkan kesan perubahan tempoh, kadar faedah atau pulangan dan kekerapan pengkompaunan terhadap nilai masa hadapan simpanan. So kita boleh, bila awak belajar ni awak boleh tahu kalau awak ada duit banyak ni, awak boleh buat keputusan. Awak nak simpan ataupun nak melabur. So apakah pulangan yang awak boleh dapat daripada simpanan atau pelaburan? Sama ada faedah mudah ke, faedah compound ke, okay, berapa kali compound dia, itu lagi detail. Okay, faham tak setakat ni? Nak tanya boleh tanya cikgu? Faham?
Faham, cikgu. Faham. Okay, kita teruskan. Ada kawan yang nak masuk tak? Kalau ada kawan nak masuk, awak tolak admit kan eh? Tak ada. Tak ada. Berapa orang bersama kita sekarang? 10. 10 je. Tak apalah. 10. Cikgu record video ni. Okay, next. Okay, what do you understand about the benefit of saving? Okay, apa yang anda faham tentang faedah simpanan? Cuba cerita kat cikgu. Apa yang awak faham tentang faedah simpanan? Apa dia tu faedah? Interest. Apa? Apa kebaikan menyimpan? Cepat, apa kebaikan awak menyimpan di bank? Nanti kita dapat interest dekat akhir tahun. Kita dapat apa? Interest, faedah. Yeah. Kita dapat interest, betul. Kita dapat pulangan dalam bentuk interest, faedah ataupun bunga. Okay, so itulah interest lah. Bila awak saving, awak akan dapat interest ataupun faedah simpanan. Okay, interest for saving are reward paid by financial institutions such as bank to depositor, penyimpan. The interest can be divided into two types, namely simple interest and compound interest. Maksudnya faedah simpanan merupakan ganjaran yang dibayar oleh institusi keuangan ataupun bank kepada penyimpan. Okay, siapa yang pergi simpan duit dalam bank, dia akan dapat faedah lah. So ada dua bentuk, faedah mudah ataupun faedah compound. Okay, lepas ni kita lagi detail lah cerita apa maksud faedah mudah dengan faedah compound. Okay, boleh faham tak setakat ni? Kenapa kita simpan duit di bank? Itu tujuan dia. Kita nak dapatkan faedah. Tapi faedah tu ada dua bentuk lah. Faedah mudah ataupun faedah compound. So awak boleh decide. Compound. Awak boleh decide which one better untuk awak. Okay, seterusnya. Ini maksud faedah mudah ataupun simple interest. Okay, faedah mudah ialah ganjaran yang diberikan kepada penyimpan mengikut kadar tertentu ke atas jumlah wang simpanan. Wang simpanan prinsipal tu berapa banyak awak simpan lah untuk satu tempoh masa dalam tahun yang tertentu. Okey, contoh awak ada duit RM10,000, awak pergi simpan dekat bank A dengan kadar faedah 5% setahun. Okey, so tu kita panggil sebagai faedah mudah. Okey, kalau RM10,000, 5% setahun, berapa awak dapat faedah? Cuba kira, ambil kalkulator tekan. RM10,000 darab 5%. Berapa ratus pulangan awak dapat? Ada kalkulator tak? 500. Cuba tekan. Betul, 500. So awak akan dapat faedah mudah sebanyak 500 untuk setahun lah. 500, 10,000 simpan selama setahun, awak dapat 500. Okey, sama lah, simple interest is reward given to depositor at a certain rate on the deposit amount principal for a certain period of time in year. Maksudnya kadar faedah yang diberi adalah untuk tempoh setahun, 5% setahun, annually lah, annum ataupun annually. Kadar dia adalah untuk setahun. Jadi, bila awak nak simpan, which one awak pilih? Adakah awak pilih kadar faedah yang rendah, yang merah ni, ataupun kadar faedah yang tinggi, yang hijau ni? Yang mana? Faedah yang tinggi. Betul. Kita pilih lah kadar faedah yang tinggi bila kita nak saving. Maksudnya sebelum awak pergi menyimpan tu, awak kena survey dahulu. Awak kena survey bank manakah yang menawarkan kadar faedah yang lebih tinggi supaya kita dapat pulangan yang lebih banyak. Betul, pulangan yang lebih banyak ataupun pulangan yang lebih besar. Okay, next. Okay, so dia ada formula dia untuk mengira faedah mudah. The simple interest can be calculated using the following formula. Simple interest. Okay. Formula dia adalah I equals to PRT. Ataupun faedah mudah dia I sama dengan PRT. Apa tu P, apa tu I? Investment lah. Interest earn. Maksudnya faedah yang diperolehi. Faedah mudah ni, I ni. Okay, P tu the principal.
R tu interest rate, T tu time in years. Okay, P adalah principal. Principal. Kalau bahasa Melayu ni, cikgu saya ni, bahasa Melayu S lah. Principal lah. Dia sama je sebenarnya. Sebutan dia masih sama. Cuma ejaan English dengan BM tu berbeza sikit lah. Principal dengan principal. Okay. R adalah kadar faedah. Yang tadi cikgu bagi contoh kadar faedah dia berapa? Yang 10,000 tadi. 500. Kadar. Peratus dia. 50%. 5%. Lima peratus tu adalah kadar dia. T tu tempoh masa dalam setahun. Contohnya awak simpan selama 2 tahun. Kalau tadi setahun 500 kan? Kalau 2 tahun jadi berapa? Awak simpan setahun, awak dapat faedah 500. Kalau awak simpan 2 tahun? 1000. Awak akan dapat 1000 lah, double lah. Kita ikut bilangan tahun dia. So, I interest yang diperolehi sama dengan P, principal, R tu kadar, T itu adalah tempoh masa. Kalau setahun daratlah 12/12 kan, ataupun 1. Kalau 2 tahun daratlah dengan 2. Okey, faham tak setakat ni? Boleh tak tulis dekat buku awak tu I sama dengan PRT dulu. Nanti ada soalan, nanti kita bincang macam mana awak nak kira. Tulis I equals to PRT. P itu principal, R to rate, interest rate, and T to times ataupun tahun. Masa dalam tahun. Okay, dah tulis formula? Dah catat? Okay. Yeah. Okay, good. Nanti kita tengok macam mana kita nak mengira. Kita tengok contoh satu, Encik Zainal. Okay, Encik Zainal deposited 4,000 interest rate 2% per annum. Apa maksud per annum? Enam. In English, enam. Annually, setahun. Enam tu maksudnya annually lah. How much is the interest earned by Encik Zainal after 1 year? Maksudnya tempoh dia adalah setahun kan? Kat sini, Encik Zainal menyimpan sebanyak 4,000 di bank bunga raya dengan kadar faedah 2% untuk setahun. Berapakah faedah yang diperolehi Encik Zainal selepas 1 tahun? Okay. So kita cari dulu. Apakah prinsipal dia? P dia berapa? Cikgu. Maaf ganggu. Apa lagi? Sekarang slide yang previous slide. Previous? Kenapa? Kita tak nampak slide yang cikgu tengah tengok. Kita angkat. Oh, iya ke? Okey, kejap. Haa. Cikgu share kan? Stop sharing. Okey, nampak tak? Tak. Tak nampak? Kita nampak sama. Okay, cikgu stop balik. Nanti cikgu share balik. Okay, share one more time. Okay, nampak? Nampak tak? Nampak yang I sama dengan PRT lagi. Okay, cuba cikgu pergi snack. Next slide. Okay, nampak sekarang? Tak, sama je. Tak nampak Encik Zainal tu? Tak nampak. Tak juga. Apa masalah ni? Nampak ikut. Dah nampak cikgu. Dah nampak. Dia slow sikit. Dia lag sikit. Okay. So, awak nampak paparan? Nampak paparan Encik Zainal ni? Nampak. Okay. Okay. Cikgu ulang lagi sekali lah. Okay. Encik Zainal menyimpan sebanyak RM4,000 di bank bunga raya dengan kadar faedah 2% untuk setahun. Berapakah faedah yang diperolehi oleh Encik Zainal selepas 1 tahun? Okey, formula tadi. Formula dia apa? I equals to PRT. Okey, I itu interest yang awak dapat lah. P itu principal, R itu kadar, T itu tempoh. Okey, sekarang ni kita cari dulu dia punya principal. Okey, principal dia berapa? Berapa principal? RM4,000. Okay. So principal RM4,000. Okay, kadar faedah? Rate dia? 2%. Okay, this one is P. This one is R. Okay. Untuk setahun. Setahun tu maksud this one is T.
I equals to P? PRT. RT. Okay. So let's calculate berapa kira. Tolong kira dekat cikgu. I equals to berapa? 4,000. 4,000. Okay. Darab. Darab. 2/100. 2/100 sebab dia in percent kan? Dalam percentage kan? Okay. So kita darab T. Satu T dia tahun. Berapa? Satu tahun. Itu. Ataupun you can use 12 satu tahun. So berapa? Cuba kira kan? Ambil kalkulator tekan. Nak tengok tak pun. RM80. Betul ke? RM80. Semua orang dapat? Everyone dapat RM80? Okay, dapat. Let's see the answer. Betul atau tak? Betul. RM80. Maksudnya selepas satu tahun, faedah yang diperoleh oleh Encik Zainal adalah sebanyak RM80 ataupun interest earned by Encik Zainal is RM80. Okay. So boleh ingat tak I equals to PRT? Boleh ingat? I sama dengan PRT. Okay, boleh. Good. Bagus. Alhamdulillah tu. Okay, kita tengok next slide. This one. Okay, cuba kira untuk cikgu. Awak kira, cikgu tulis. Okay, dia dah bagi Encik Badu deposit RM5,000 in the bank with interest rate. RM5,000 is the principal. 3% is the rate. And period dia 2. TX 2. Okay, dia dah tulis kat sini. RM5,000, rate dia and time dia 2. Okay, so the I is, cepat sebut. Cikgu tuliskan. RM5,000. RM5,000 darab 3/100 3/100 darab 2 okey times 2 okey equals 300. Siapa tu salah tekan betul-betul kalkulator 3/100 ya dapat berapa 300. 150 tu setahun kan. So after 2 years times 2 lah. So awak dapat 300. Okay. Let's see the answer is correct or not. Betul. Tanya. Pandai awak. Bagus. So principal dia 5,000. Kadar faedah dia 3% dan tempoh masa dia adalah 2 tahun. Jadi 5,000 darab 3/100 darab 2 sama dengan 300. Maksudnya bila awak simpan untuk tempoh 2 tahun, setahun tak ada faedah ini dapat adalah 150. Okey, kalau kita simpan selama 10 tahun, berapa kita dapat? Kalau 10 years, kita dapat? 1,500. Betul. After 10 years, awak akan dapat interest sebanyak 1,500. Okey, so itu adalah untuk kira faedah mudah ataupun simple interest. Faedah mudah ataupun simple interest. Okay. Betul jawapan awak. Okay. Bagus lah. Cepat awak takap. Dapat lah. Okay. Next. Okay. Cuba this one. Cuba jawab yang ini pula. Okay. 10,000 ni apa? 10,000 ni apa? Principal. Okay. 4% ni apa? Kadar R kan? R. Rate. Kadar interest. Okay. Calculate the amount of interest awang will have after 6 months. Selepas 6 bulan. So, macam mana kita nak kira kalau 6 bulan dia tak sampai setahun? So, 6/12. Okay. Bagi kat cikgu. I dia sama dengan berapa ribu? 10,000. Darab 4/100. Darab 4/100. Dan darab 6/12. Okey, kita darab 6/12. Kenapa 6/12? Sebab tak sampai setahun. Kalau setahun 12/12 jadi 1 kan? Okey, this one sebab dia 6 bulan sahaja. Jadi kita per dengan 6/12. Okey, cuba kirakan untuk cikgu berapa? 200. 200.
200. Eh, betul tak 200? Betul. Kan 04 darat dengan 10,000 kita dapat 400 bagi 2. 200. Pandai awak. 200. So kita dapat interest sebanyak 200 selepas 6 bulan. So kalau setahun berapa dapat? Ah, jika kita simpan setahun. Berapa interest awak dapat? Tu 6 bulan 200. Kalau setahun? 400. Betul, 400. Okey. Betul eh. Jawapan awak cepat tangkap. So senang je simple interest ataupun faedah mudah. Okey, faham tak setakat ni? Faham. Okay, faham. Okey, kalau awak tak faham, awak boleh tanya cikgu eh. Masa-masa cikgu ngajar tu, minta cikgu terangkan lagi ke, awak boleh tanya cikgu balik. Alright, kita next tengok. Okay. What is the impact of the simple interest as a result of changing the saving period? And the change in saving period in the bank give different return. Maksudnya, lagi lama kita simpan, lagi tinggi kita akan dapat faedah lah kat sini ya. Perubahan dalam tempoh simpan di bank membawa pulangan yang berbeza. Faham tak maksud dia? Apa maksud ayat dia ni? Apakah maksud? Apakah kesan terhadap faedah mudah akibat perubahan tempoh simpanan? Maksudnya tempoh setahun, dua tahun, tiga tahun, empat tahun, apakah perubahan dia? Apakah efek dia? Makin lama interest makin bertambah. Ah betul. Lagi lama kita saving, lagi banyaklah kita dapat faedah kan? Betul tak? Ah, gambar ni pun dah menggambarkan dia. Okey, ni contohlah. Ha, ni setahun, ni dua tahun, tiga tahun, empat tahun, lima tahun. Okey, maksud dia time is money. Time is money. Kalau awak tak guna duit tu, duit awak makin lama akan bertambah. Okey. Faham tak? Faham ke? Faham. Okey, lagi lama kita simpan, lagi banyak faedah yang kita akan dapat. Jadi kalau awak simpan tu, simpanlah dalam fixed deposit supaya awak tak boleh keluarkan duit tu. Eh, sebab dia ada tempoh matang dia kan. Sebab kadar faedah adalah untuk tempoh setahun. Okey. Kita tengok yang ni. Contoh 4, kita nak buat perbandingan antara tempoh masa 2 tahun dengan 3 tahun. Yang ni nak cerita, nak buktikan yang ni lah. Statement ayat, apakah kesan faedah mudah akibat perubahan tempoh simpanan. Okey, ni tujuannya. Kenapa kita nak uji? Adakah lagi lama kita simpan, lagi banyak kadar faedah yang kita akan dapat? Okey. Cuba tengok, Encik Nazrin menyimpan sebanyak 8,000 di bank desa dengan kadar faedah 3% setahun. Hitung jumlah simpanan Encik Nazrin selepas beliau menyimpan selama 2 tahun dan 3 tahun. Okey, kita menggunakan formula yang sama. I sama dengan PRT. Masih lagi I sama dengan PRT. Okey, first kita kira dulu untuk 2 years. Untuk 2 tahun. So dia punya faedah dia principal times rate 3% over 100 times 2. 2 tu maksudnya 2 tahun lah. 2 ni. So awak akan dapat 480. Okey, so jumlah simpanan dia untuk 2 tahun 800 bah dengan faedah. So total dia 8480. Itu jumlah duit simpanan awak. Okey, faham tak? Faham. Faham tak? Okey, kalau 3 tahun, kalau 3 tahun beza dia T tu dah berubah jadi 3. Faham tak? Yang depan ni sama kan? Still lagi rate dia 3%, 3% lagi. Principal dia pun masih sama, cuma yang berbeza kat sini adalah T. T tu adalah dia punya times. So awak akan dapat 720 bila awak simpan selama 3 tahun. Jadi nampak tak beza dia? Jadi buktinya lagi lama awak simpan, lagi banyak duit simpanan awak. Betul tak?
Betul. Betul tak? So jadi berdasarkan contoh di atas dibuati bahawa semakin lama tempoh menyimpan di bank, maka semakin tinggi jumlah faedah yang diperolehi. Okey? Jadi dengan ini secara langsung jumlah akhir simpanan juga akan bertambah. Okey, ni bawah ni example part in English eh. Sama je. Okey, penerangan dia sama. Jadi awak simpan ni untuk apa? Untuk apa mak ayah awak menyimpan? Untuk apa? Nampak tak ni gambar ni? Gambar ni untuk siapa sebenarnya? Eh, duit dan tabung ni untuk education. Education siapa? Education anak-anak. Awak lah anak-anak, betul tak? Sekarang ni mak awak dah menabung. Parent awak dah menabung untuk awak. Awak ada, awak sekarang form 3 kan? So awak akan sambung belajar pada umur 18 tahun. So lagi ada berapa tahun lagi? 3 tahun lagi. Maksudnya mak awak berhasratlah after 3 tahun duit saving tu cukup untuk awak sambung belajar dekat universiti. Okey, itulah. Semua parent pun akan buat macam benda yang samalah, simpan duit untuk anak-anak. Future dia, masa depan awak. Okey, boleh? Boleh? Boleh ke? Boleh. Okey. Boleh. Okey, sekarang ni kita tengok. What is the impact if the given interest rate differ from the same principle? Okay. Prinsipal yang sama tapi kadar faedah berbeza. Apa kesan dia? Apa kesan jika kadar faedah yang diberi berbeza bagi prinsipal yang sama? Ayah, apakah kesan kepada jumlah pulangan tahunan jika kadar faedah adalah berbeza bagi prinsipal yang sama? So ayah dia cakap, sudah tentu jumlah pulangan tahunan yang akan diterima adalah berbeza. Maksudnya, kalau kadar yang sama, amount pulangan dia tetap kan? Tapi kalau kadar dia tak sama, pulangan dia pun berbeza. Okey. Jadi bila awak nak saving, so which bank awak akan pilih? Bank yang macam mana awak pergi pilih? Apa tak ni? Ni, compare the best interest rate. So awak akan pergi melabur dekat bank yang mana? Yang mempunyai kadar faedah yang tinggi. Ya, betul. So awak pergilah labur dekat interest rate yang tinggi. So before you saving, you compare to other banks lah. Compare dulu beberapa bank before kita buat saving dekat bank. So kita choose lah, kita choose this one. Interest rate yang paling tinggi di antara bank-bank yang menawarkan FD ke apa ke. So kita pilih yang tinggi. So kesan dia akan berubah lah. Amount dia kita dapat pulangan, faedah dia akan berubah. Okay, boleh? Siapa ada saving account sekarang dekat bank? Siapa ada? Simpan duit, account simpanan? Ada. Okey, tapi sekarang ni account simpanan awak masih bersama dengan ibu bapa sebab awak belum cukup umur. Jadi penama dia, nama awak dengan nama parent. So awak tak boleh keluarkan duit itulah kecuali awak ada kad ATM yang telah dibenarkan. Okey. Cikgu. Ya. Yeah. Cukup umur tu 17 ke 18? 18. 18. Ha, 18 tahun awak dah boleh hak milik awak lah akaun tu. Jadi awak boleh keluarkan duit semua duit akaun tu. And kita, mak awak kena pergi bank tukar nama. So penama tu hanya awak seorang saja. Tak ada lagi bersama dengan parents. Okay, after 17 lah. Sebab tu kita saving, mak awak saving sampai umur awak 18 supaya bila awak dah habis SPM dah dapat result, so duit tu dia boleh dikeluarkan untuk bayar yuran ke apa-apa berkaitan dengan universiti lah. Okay, boleh? So kita tengok contoh 5. Macam mana?
kadar yang berbeza. Tak di bilangan tahun yang berbeza kan. So bilangan tahun yang berbeza akan memberi kadar, nilai pulangan yang berbeza juga. Lagi lama simpan, lagi banyak. Jadi kalau yang ni, lagi tinggi kadar faedah, lagi banyaklah awak akan dapat pulangan dia. Okey, tengok contoh 5. Contoh 5. Example 5. Mrs. Wan Mati deposit a sum of 5,000 in a bank. What is the amount of Mrs. Wan Mati saving after 1 year? If the interest rate given is 5% per annum, A, B, 6% per annum. Okay, what is the difference between the amount of interest earned by Mrs. Wan Mati in the above situation? So, dia nak tahu berapa beza kadar faedah yang diterima jika 5% dan 6%. So, kita tengok kat sini ya. Kita tengok contoh yang diberi, dia prinsipal dia. Prinsipal dia berapa? 5,000. Okay. The principal is 5,000. The rate dia ada 2 Jadi awak kena kira 2 lah rate. T dia 1. So kat sini kita tengok yang 5% dulu. Principal 5%. 5,000 over 100 times T dia 1. So awak akan dapat 250. So interest yang awak earn untuk 5% adalah sebanyak 250. Okay, so total saving principal plus dengan interest, so akan dapat 5,250. Okay, this one is 5% Okay, cuba tengok yang 6%. Adakah kita akan dapat faedah lagi besar daripada 5%? Okay, masih I equals to PRT, sama, formula sama. Cuma kat sini interest dia 6/100 times T 1. So awak akan dapat 300. So how much different? Berapa beza kat sini? Kalau apa? Betul, RM50. So beza dia, different dia, perbezaan dia adalah $300, $250. Beza dia 50. Jadi bila awak nak pergi saving tu, nak pergi simpan duit tu, pergilah dekat bank yang offer 6% lah. Jangan pergi simpan dekat yang bagi 5%. Betul tak? Betul. Maksudnya kadar faedah tinggi, semakin tinggilah pulangan. Betul tak? Interest rate, highest interest, semakin tinggi nilai pulangan. Okay, kadar faedah rendah, semakin rendah nilai pulangan. The lower return, the higher return. Okay, itu beza dia. Okay, faham tak setakat ni? Faham tak? Jadi kalau hukum dia kalau kita nak saving, hukum dia pertama kita saving apa? Apa hukum dia? Ciri dia. Untuk dapatkan pulangan yang banyak. First kita tengok apa? Kita simpan. Cepat. Kenapa? Apa yang kita perlu tengok bila kita nak simpan ni? First. Yang pertama apa? Yang perlu kita ambil kira. Ada faedah yang tinggi. Ya, kadar faedah yang tinggi. Yang kedua? Yang kedua? Lagi lama awak simpan lagi? Tinggi. Lagi banyak. Lagi apa? Itu. Tadi tempoh. Kadar faedah. Yang kedua apa? Tempoh masa. So, bila awak nak saving, ada dua benda yang awak perlu ambil kira. First, kadar interest. Dua, tempoh masa. Kaedah faedah yang lagi tinggi dapat pulangan yang lebih tinggi. Tempoh masa lama lagi tinggilah awak dapat. Lagi lama awak ni, lagi tinggilah awak dapat. Okay, so boleh tak? Faham tak setakat ni? Faham? Okay, kita tengok next. Okay, laju sikit. Next, okay. Sekarang kita masuk compound. English pun compound, bahasa Melayu pun compound. So maksud compound. Compound interest is interest that is calculated based on the original principal and also the accumulate interest from the previous period of saving. Okay. Compound interest is different from simple interest in terms of the amount of saving to be used for interest calculation. Dia berbeza dengan simple interest. Okay, for compound interest, the frequency of compounding on the principal can be different. Compound ni boleh banyak, boleh setahun, boleh sekali, dua kali, tiga kali dalam tempoh setahun. Okay, for example, compound one share a year or
once every 3 months and so on. Maksudnya kita boleh compound 3 bulan sekali, 4 bulan sekali, 6 bulan sekali. So kat situ kita boleh tengok bilangan dia. Contoh eh, faedah compound ialah faedah yang dihitung berdasarkan prinsip asal dan juga faedah yang terkumpul daripada tempoh penyimpanan sebelumnya. Okay, faedah compound berbeza daripada faedah mudah dari segi jumlah simpanan yang akan digunakan untuk perhitungan faedah. Okay, bagi faedah compound, kekerapan pengkompaunan ke atas prinsip boleh berbeza. Contohnya di compound setahun sekali ataupun 3 bulan sekali dan sebagainya. Okay, tapi kat sini awak perlu tengok bilangan compound. Kita kena tengok bilangan compound. Okey, dia bagi contoh kat bawah tu 3 bulan sekali. Kalau setahun berapa kali? 4 kali. Ah, pandai. Setiap 3 bulan. So kita kena tengok dalam tempoh setahun tu n tu berapa kali? N tu. Kalau macam 3 bulan sekali, setahun tu berapa kali? Setiap 3 bulan. Maksudnya setahun adalah 4. So N dia adalah 4. Dia ada formula dia nanti. Jadi kita tengok lepas ni. Okay, katakan dia compound every 6 months. Compound setiap 6 bulan. Jadi setahun berapa? 2. Betul. N dia sama dengan 2. Okay, kalau dia compound every 4 ataupun 4 bulan sekali, N dia jadi berapa? 3. 3. Cepatlah, baguslah awak ni. Cepat tangkap. Okay, so kena tengok ni . Kena tengok compound setahun sekali, 3 bulan sekali dan sebagainya lah. Dia berbeza. Sebab yang tu yang akan menentukan N. N tu adalah bilangan compound. Jadi N equals to bilangan compound. Okay, boleh setakat ni? Baru cikgu tunjuk cara nak mengira. Boleh? Boleh. Okay, next. Ni kita tengok Luca dan Mario. Okay, awak tengok Luca ni. Dua-dua orang ni dia melabur. Okay, Luca ni dia melabur pada umur yang muda, 25 tahun. Tapi dia simpan selama 10 tahun. Okay, Mario dia lambat sikit menyimpan. Dia umur dia start pada umur 35 tahun tapi selama 30 tahun. Kalau awak tengok perbandingan, siapa yang dapat return yang lagi besar? Ulangan yang lebih besar? Luca. Luca ke Mario? Luca. Luca. Okey, Luca dapat ulangan yang lebih besar daripada 10, kalau 10 years, save 1000 a year for 10 years. Setahun berapa? Setahun dia simpan berapa? 1000. 1000. Jadi 10 tahun dia simpan 10,000. 10,000. Dia invest 10,000 tapi kalau Mario ni dia invest sebanyak 30,000 tapi return dia Mario return dia lagi. Okay, so Mario ni return dia lagi rendah ke lagi tinggi? Rendah. Lagi rendah. Okay, kesian dekat Mario. Luca lagi tinggi. Kenapa Luca dapat lagi tinggi? Fikir logik dia kenapa? Kenapa kita simpan muda-muda kita dapat return lagi besar? Tempoh dia short. 10 years. This one 30 years. Kita tempoh 10 tahun tapi yang ni simpan 30 tahun. Kenapa Mario ni dapat sikit nak berbanding dengan Luca? Siapa yang cerdik kat sini? Siapa bijak? Luca ke Mario yang bijak? Luca. Luca bijak sebab dia pandai menilai. So dia pergi dekat bank yang bagi compound bilangan compound yang lebih tinggi.
Bilangan kompaun. Maksudnya setiap tahun kompaun yang diberi tu n dia tu tinggi. Maksudnya kita kan dalam tempoh setahun kita boleh buat setahun sekali, dua tahun sekali, tiga tahun, tiga kali setahun, empat kali setahun, ataupun boleh jadi 12 kali setahun. Every month pun boleh. Eh, kita compound every month. Kalau compound every month kita dapat 12 kali setahun kan? Okay. Mungkin yang Mario ni dia punya compound dia mungkin satu kali ataupun dua kali sahaja setahun. Tapi Luca dia pilih bilangan compound yang lebih tinggi. So N kat sini lebih rendah. So bila N lebih rendah, dia dapat pulangan dan amount yang kurang lah berbanding dengan Luca. Okay, so macam awak nanti, awak dah belajar kerja, simpanlah. Jadi macam Luca ni. Jadi choose bank yang menawarkan bilangan compound yang lebih tinggi dan konsisten. Maksudnya awak simpan dengan tetap. Konsisten lah. Disiplin, 1,000 setahun ataupun 1,000 sebulan ke, so awak akan dapat return yang lebih besar. Banyak tak? Awak simpan 10,000, after 10 years, tengok dia jadi 157,000. Banyak kan? Daripada 10,000, berapa ribu peratus ni dapat? Dia punya kenaikan dia tu. Okay? Boleh tak? Faham tak sekarang ni? Faham. Okay, good. Okay, next kita tengok. Kita tengok ni faedah compound ni lah. Okay, faedah compound adalah kekerapan pengkompaunan ke atas prinsipal boleh berbeza. Dia boleh berbeza. Saya ambil highlighter kejap. Okay, ke atas prinsipal boleh berbeza. Contohnya, dikompound setahun sekali atau tiga bulan sekali dan sebagainya. Okay. Merujuk kepada contoh 4A, sekiranya Encik Nazrin diberi faedah compound dengan pengkompaunan sekali setahun, berapakah jumlah simpanan beliau pada akhir tahun kedua? Okey, so kat sini, pada tahun pertama faedah diterima katakan 3%, 3% dia dapat 240 untuk tahun pertama. Tapi untuk tahun kedua, kita ambil balik duit ni, pokok tambah dengan faedah ni. Ni pokok kan, 8,000 ni principal kan. 240 ni apa? Faedah yang dia dapat. Jadi untuk tahun kedua, principal plus dengan faedah, dia jadi 8,240 ataupun 8,240. Kita darabkan dengan kadar yang sama, 3%, so pulangan untuk tahun kedua dia jadi 247.20. Nampak tak? Nampak tak? Pulangan yang pertama dengan pulangan yang kedua tu berbeza. Nampak ke? Nampak tak yang pertama ni, tahun pertama kita dapat faedah 240. Tahun kedua, faedah yang kita dapat adalah 247. Nampak tak beza dia? Nampak. Okey, apa beza dengan faedah mudah tadi? Apa different dengan faedah mudah? Kalau faedah mudah macam mana? Cikgu nak compare balik. Tadi awak dah belajar dah faedah mudah. Apa beza faedah mudah dengan faedah compound? Boleh siapa terangkan? Supaya awak faham lah apa yang awak dah belajar tadi, awak dah boleh kira. Tapi cikgu nak tengok apakah perbezaan antara faedah mudah dengan faedah compound. Okey, siapa boleh bagi tahu kenapa berbeza? Ada siapa-siapa boleh bagi tahu? Apa jadi kalau menggunakan kadar yang sama tapi menggunakan faedah mudah? Berapakah pulangan menggunakan faedah mudah? Kalau untuk faedah mudah, apa tu prinsip itu, dia punya faedah berdasarkan apa tu, berdasarkan simpanan, simpanan sahaja, dia tak termasuk interest tahun pertama. Betul. Kalau kita gunakan faedah mudah, kadar dia tetap fix. Dia prinsip tu still tak berubah.
Kalau tahun 1, tahun 2, tahun 3, prinsipal dia masih lagi 8,000. Contoh faedah mudah untuk siapa ni? Tahun 1 berapa ratus? Kalau gunakan faedah mudah 3 per 100, awak akan dapat tahun pertama 240. Betul tak? Betul. Untuk tahun kedua masih lagi sama 240 juga. Betul tak? Tahun 3 pun still lagi 240. Tapi different dengan faedah compound. First year awak dapat 240, but second year dia punya principal is dah meningkat. Kita ambil principal tambah faedah, dia akan jadi awak akan dapat 247 and 20 sen. Okay, cuba kirakan untuk tahun ketiga. Tahun ketiga kita ada principal untuk tahun kedua 8,240 tambah balik 247, awak akan dapat principal dia 8,487.2 kan? Betul tak? Betul tak? Principal untuk tahun ketiga. Betul ke sayang? Kalau principal, principal kita rujuk kepada principal kan? Kat sini principal dia 8,000 untuk first year. Untuk second year, principal dia jadi 8,240. Tapi untuk tahun tiga, principal dia berapa? Berapa? Untuk kirakan faedah untuk tahun ketiga, berapakah principal dia? Sebab dia accumulate tau, dia bertambah. 8,247. Tambah dengan, tambah ni? Awak tak tambah dengan ni? Berapa? Principal untuk tahun tiga? 8,487. Ya, betul. So dia principal untuk tahun tiga adalah 8,487.20. Okay, so awak kira lah berapa faedah untuk tahun ketiga? 8,487 darab 3 per 100. So berapa? Berapa faedah awak akan dapat untuk tahun ketiga kat sini? Tahun satu dapat 254. Pandai. 254.62. Okay, this one. Okay, nampak tak beza dia? Kalau faedah mudah, dia every year dia fix. Dia kadar dia tetap setiap tahun. 240, 240, 240. Tapi bila kaedah compound, kadar faedah dia lebih, makin lama makin tinggi. Nampak first year 240, second year jadi 247, third year dia jadi 254.60. Jadi kalau kita nak saving, which one awak choose? Simple interest or compound interest? Compound interest. Yes, good. Good choice. Kita pilihlah compound interest. Okay, next kita tengok. Okay, this one is formula untuk compound interest. A itu amount yang kita dapat. P itu adalah principal. Okay, in bracket 1. 1 tu 1, memang dia dah tetapkan 1 tambah R tu kadar, N tu bilangan compound. N tu adalah bilangan compound. Tutup bracket kuasa NT. Maksudnya bilangan compound darab dengan tahun. Okey, dia beza dengan faedah mudah, I equals to PRT. Okey, tapi untuk faedah compound, MV equals to P bracket 1 plus R over N square NT. Kuasa NT. Okey, MV tu maksudnya nilai matang. Berapakah contoh bila after 2 years, lepas 2 tahun, berapa nilai matang awak yang awak ada? P tu principal, R tu kadar faedah macam biasa. N adalah bilangan kali faedah dikompaun dalam setahun. Contoh kalau 6 bulan sekali, berapa kali kompaun dia? Kalau 6 bulan sekali berapa? 2 kali cikgu. 2. 2 kali. Okey cikgu. Masuk sekali. Kak Su tengah kelas tak habis lagi Has? Oh dah habis lagi. Kejap lagi.
Ni ada lagi dengan dua slide lagi dengan budak ni sebab tadi kan start lambat. Okey dah. Cek lagi lah. Kalau sempat kasi masuk. Okey. Okey, sorry ya gangguan cikgu Sarina, cikgu Aslina call. Sebab ada Nazir tengah memantau cikgu Sarina. Okey. Okey, faham tak? Familiar dia apa beza I dengan I? I equals to PRT tapi yang ni MV sama dengan P 1 tambah R per N kuasa NT. Boleh ingat? Boleh ke? Boleh. Boleh. Good. Okey. Boleh? Tengok contoh. Kita tengok contoh secara umum. Rumus perhitungan yang melibatkan faedah compound ialah okay, MV sama dengan P 1. 1 tu memang dia dah formulakan, tetapkan formula 1 tambah kadar P dengan bilangan compound kuasa compound darab dengan tahun. Okey, contoh kat sini dia bagi. Okey, dia bagi prinsipal dia 8000, kadar dia 3%, N dia 1, T dia 2. T dia tempoh lah. N tu bilangan compound. Maksudnya 12 bulan lah kan? Betul tak? Jadi 8000 1 tambah 0.03 per dengan 1 kuasa 1 darab 2. So awak kira asing yang ni dulu. Awak kira yang ni dulu. Lepas awak darabkan dengan prinsipal. Ini selepas yang petak ni awak dapat 1.0609. So awak dapatlah 8487.20. Okey, yang ni formula. Boleh beza tak? I equals to PRT dengan A sama dengan P bracket 1 plus R per N kuasa NT. Boleh? Boleh tak? Formula dia tak sama eh. Faedah mudah dengan faedah compound. Boleh? Boleh cikgu. Nak cikgu. Okey, untuk apa tu yang R tu kadar faedah tu memang kena dalam bentuk perpuluhan eh sebab ya kita tukar sebab kita nak bahagi kan. Kalau awak letak dalam percentage nanti awak akan tulis 3 macam tu tukar pen kejap. Okey, contoh kan awak akan buat 3/100 per 1. Susah ke senang awak nak kira? Oh, faham. Susah. Okey, better kita tukar 3/100 0.03/1. Ni lagi mudah kan? Betul. Okey. So, baik tukar kepada perpuluhan. Untuk memudahkan awak kira lah. Nak tekan kalkulator pun senang. Okey, next. Ni contoh. Okey, contoh dia prinsipal dia berapa kat sini? Berapakah prinsipal? First, kita cari prinsipal dulu. Prinsipal dia adalah 5. 15,000. 15,000. Okay. So, principal is 15,000. Okay. Rate dia 4%. 4% per 4/100. Kita tukar terus 0.4. Okay, N. N compound every 6 months. Every 6 months. Setahun ada 12 bulan. Kalau setiap 6 bulan, berapa kali? 2. Betul. Okay. N dia adalah 2. Okay. What is Mr. Liu found total saving at the end of the third year? Dia sebut third year kat sini. Maksudnya 3 tahun. T dia adalah 3 tahun. Jadi awak kena cari dulu ni. P apa, R apa, N apa, T apa. Bila dah ada tu baru awak masukkan di dalam formula MV equals to P bracket 1 plus R over N apa square NT. Kuasa NT. Okay, so tengok kat sini 15,000 1 tambah 0.04 bahagi 2 kuasa 2 darab 3, 6 kuasa 6 lah. Ambil kalkulator tekan dapat 1.1262. Cuba tekan everyone ambil kalkulator. Cuba awak kirakan dapat tak amount 1.1 ambil kalkulator semua orang. Ambil kalkulator tekan ni. Tekan ni. Boleh tak? Siapa dapat? Siapa dapat amount 1.1262 ni? Ada yang dah dapat? Kalau awak tak tekan, awak tak tahu. Bila awak tekan, awak tahu. Awak cuba baru tahu. Okay. Siapa yang dah dapat?
1.1262. Macam mana kita nak kira? 1, kita ambil bracket 1 tambah 2 tutup bracket square 6. Cikgu dapat. Oh, dapat. Dapat dah cikgu. Dapat. Semua orang dapat tak? Dapat. Okey, bagus. Semua orang pandai guna kalkulator. Okey. So yang ni kena mahir jugalah kalkulator ni. Ikut je kalau kalkulator Casio 570, okey kot, boleh. So, kita dapatkan kadar yang ni, baru kita dapat darab dengan prinsipal. So, awak dapatlah 16,892.44 sen. Boleh? Boleh formula ni? Ingat tak? Mesti ingat formula ni. Ni untuk faedah compound. Kalau faedah mudah, I equals to PRT. Ni faedah mudah. Itu faedah compound. Okay, compound. Next. Compound. Okey, contoh 7. Contoh 7, sebuah bank menawarkan kadar faedah 5% setahun untuk simpanan dalam akaun simpanan tetap. Jika Puan Wahidah menyimpan RM10,000 pada awal tahun, berapakah jumlah wang kat akaun simpanan beliau pada akhir tahun jika faedah compound dikompaunkan 3 bulan sekali dengan sebulan sekali. Kalau 3 bulan sekali, berapa lama end dia? Berapakah end dia? 4. 4, betul. Kalau sebulan sekali end dia berapa? 12. Pandai. Okey, so nampaklah kat sini. Boleh tengok dia punya, kita dah ada end kat sini 4, end kat sini 12. Prinsipal masih sama, prinsipal masih sama. Kadar faedah masih sama tapi end dia berbeza kat sini. End kita dah letak dia sebagai 4. So end sini pun 4. Darab 1, kenapa darab 1? Sebab tempoh dia setahun. Ia pun sama. Kadar faedah yang sama tapi compound dia, end dia adalah 12. Okay, nampak 12 ni? Ni 4. Okay, so end dia 12, darab 1, tempoh dia setahun. So, kalau A, kita dapat RM10,509.45. Kalau B, kita dapat RM10,511.62. Okey, walaupun nampak different dia sikit, berapa ringgit, RM2, tapi untuk long term awak akan dapat nilai yang lebih besar. Sebab bila kita saving, kita saving untuk tempoh masa yang lebih lama untuk dapatkan pulangan yang lebih besar. Okey, boleh? Boleh ke? Boleh cikgu. Boleh. Harap fahamlah apa yang cikgu explain. Okay, next. Okay, ni contoh. Banyak lagi rupanya slide cikgu. Okay, lagi 3 slide. Okay, kita laju kita tengok example 8. Contoh 8. Cik Charles menyimpan wang sebanyak RM6,000 dalam akaun simpanan tetap di bank berjaya selama 2 tahun dengan kadar faedah 6% setahun. Apakah perbezaan di antara jumlah faedah yang diberi oleh Encik Charles jika beliau diberi faedah compound dengan pengkomponan 4 bulan sekali berbanding dengan faedah mudah? So sekarang ni kita buat perbandingan dengan simple interest dengan compound interest. Masih lagi principal sama, rate sama, tapi compound dengan mudah. Okey, awak nampak kat sini kita boleh nampak yang mana lebih menguntungkan lah. R equals PRT, principal dia 6,000, kadar dia 6%, darab 2 tahun. Darab 2 tahun. Tapi kat sini principal dia masih 6,000, kadar dia 6%, bilangan compound kenapa 3? Kenapa 3 kali? Apa tak cikgu highlight ni? 4 bulan sekali. So 4 setahun, bulan sekali. 4 bulan sekali. 12 bagi 4 kita dapat 3 kan? So end dia 3 lah. So 3 darab T dia 2 tahun. So nampak tak return dia
Kalau yang faedah mudah, awak dapat return sebanyak 720. Okey, untuk yang ni, kita terus dapat nilai matang dia kan. Jadi kita nak tahu berapakah faedah awak dapat. Ambil nilai matang yang awak dapat ni, tolak dengan principal, so awak dapat pulangan 756.97. Okey, which one is better? Which one is better? Simple interest or compound interest? Yang mana lagi bagus? Faedah compound. Ya, yeah, faedah compound. Sebab yang ni compound 4 kali kan. Yang ni fix lah, tetap je. Jadi perbezaan dia kat sini, perbandingan dia sebanyak RM36.97. Jadi faedah compound tu lagi lagi menguntungkan lah. Lagi menguntungkan. Okay, next. Okay, Islamic Banking. Islamic Banking. Okey, jadi Islamic dia ada kaedah dia yang berbeza untuk kira. Mention memakai perbankan duit sistem itu conventional dengan perbankan. Conventional tu interest lah. Kalau interest tu kita panggil riba kan. Kita orang Islam kita nak mengelak daripada riba. Betul tak? Ada belajar tak riba dalam pendidikan Islam? Dah. Dah. Okey. Kalau kita orang Islam boleh tak kita buat urus niaga melibatkan riba? Tak. Tak boleh kan? Haram kan? Okey. Jadi kita sebab negara kita ni Islam juga kan? Jadi kita kerajaan pun telah membuatlah sistem perbankan Islam. So dulu bank Islam ada bank Islam lah. Sebelum yang bank-bank lain ni Islamic banking. Tapi sekarang semua bank dah ada option lah, ada dua option, ada dua pilihan. Awak boleh pilih conventional ataupun perbankan Islam. Conventional tu interest lah, bunga faedah yang biasa tu. Okay, kalau Islamic, perbankan Islam dia ada kan. So, jadi perbankan Islam dia mesti berdasarkan hukum Islam. Ya, hukum syarak lah. Mestilah ada hukum syarak, dia ada badan yang telah dilantik untuk untuk membuat ketetapan ya. Jadi kita kena ikut hukum syarak, kita tak boleh suka hati nak buat kadar dia apa. Okey, risiko diuruskan mengikut perjanjian. Maksudnya bila Islam ni ada jual beli, mesti ada akad, betul tak? Macam nak kahwin kan, kena ada akad kan? Baru sah kahwin kan? Nikah. Jual beli pun sama. Kalau pergi beli kat pasar dengan makcik, makcik tu cakap, okey dek, makcik jual buah tembikai dengan harga sekian-sekian. Ada tak? Pernah tak? Dengar? Tak. Tak pernah dengar? Ataupun awak beli kuih makcik jual pada harga ni. Ataupun makcik jual pada harga yang tersebut. Kalau pergi kat pasar pun memang ada. Makcik saya beli kuih ni ikut harga yang saya bayar. Itulah akad dia. Kalau Islam memang dia tersebut lah. Macam bayar zakat lah. Saya menjelaskan zakat sebanyak berapa ringgit atas pendapatan. Memang kita sebut. Mesti ada akad. Kalau pergi ke pusat zakat tu, bila nak bayar zakat tu, memang ada akad antara pengutip tu, amal tu. Okay, so dia merisikut prinsip keadilan, halal dan perkongsian keuntungan dan tanpa riba. Mestilah sumber yang pelaburan bank tu mesti melabur dalam pelaburan yang halal. Okay. Tidak menentukan kadar pulangan pada peringkat awal penyimpanan. Kadar pulangan diketahui semasa tempoh matang. Maksudnya, kita tak boleh bagi rate. Okey, hari ni awak pergi saving. Okey, bank tu cakap, okey saya bagi rate 15%, 20%. Terus dia bagi tahu. Tak boleh. Macam mana kita nak tahu 10 tahun akan datang kita dah tahu ke kadar tu 10 atau 15%? Boleh tak kita jangka benda tu? Tak. So kat situ ada unsur ragu-ragu, betul tak? Gara kan? Ada usul gara atau ragu-ragu. Jadi Islam tak boleh buat macam tu. Jadi kena tempoh matang, hujung nanti baru kita tahu berapa kadar dia. Okey, tapi dia ada calculation dia lah. Dia ada calculator dia. Okey, ni adalah contoh-contoh saving Islami. Ada murabaha, ada wadia, ada maimujan, wakala, ada suku, ada hibah. Okey, ni istilah-istilah di dalam Islam, perbankan Islam. Okey, kita tengok next. Okey, contoh Cik Osman. Boleh tak cikgu laju ni? Boleh ke?
Boleh. Okay, awak boleh tonton balik video ni. Okay, kita tengok contoh 9. Encik Osman menyimpan RM20,000 dalam akaun simpanan di sebuah bank Islam mengikut prinsip wadiah selama 1 tahun. Okay, pada akhir tahun tersebut, beliau menerima RM20,500 sebagai pulangan daripada simpanan tersebut. Okay, tambahan RM500 merupakan hibah. Okay, dia panggil hibah. Dia tak panggil interest. Dia tak panggil bunga. Tapi dalam Islam dia bagi hibah, hadiah. Hadiah sebab kita melabur atau simpan dekat bank dia. Okay, bank bagi hadiah kat kita lah. Okay, kita peratus hibah yang diperoleh Encik Osman. Saya buat tolak lah kan. RM20,500. Tolak dengan prinsipal RM20,000. Saya dapat darat 100%. Saya dapat kadar 2.5%. So, inilah kadar yang kita perolehi selepas tempoh matang. Jadi kadar dia tak tetap It depends on bank tu. Kalau dia untung banyak, dia bagilah hadiah yang lebih besar. Itu maksud dalam Islam. Dia tak boleh fixkan kadar faedah dia. Maksudnya selepas kita simpan setahun, hujung tahun, bulan 12 tu baru kita tahu berapa kita dapat. Kita kena kira sendirilah berapa kadar yang ditetapkan. Tapi dekat bank dia ada kalkulator dia sendirilah. Kita dah boleh tahu anggaran saja, tapi yang tepat ni tak boleh. Dalam Islamik tak boleh fixkan. Okay, so ni adalah homework awak. Homework yang awak perlu buat. Uji minda 3.1B. Awak cuba kira, nanti buat dalam buku tulis. Nanti uploadkan dalam GC. Bolehkah? Boleh. Okay, good. So itu sahaja untuk kelas pada pagi ini. Terima kasih join cikgu.